kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran, kelembagaan, kedaulatan undang-undang. Hai, saya Serini Emily Patrick, berasal daripada Sabah, pelajar Universiti Utara Malaysia. Saya harap Malaysia dapat melahirkan pendidikan yang lebih tinggi agar dapat melahirkan pelajar yang lebih cemerlang dan berfikiran. Saya berharap agar semua rakyat Malaysia akan bersatu demi keharmonian negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ghazali bin Hassan daripada Universiti UM. Mengambil kesempatan mengucapkan selamat hari Malaysia. Malaysia dalam berbagai kaum. Semoga akan terus hidup aman dan damai. Dan ucapan saya juga, Malaysia akan terus progresif dan maju jaya. Oh, I'm